Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk murid 6 tahun, pada hari ini kita akan belajar tajuk Haiwan Liar. Haiwan liar. Terdapat banyak haiwan di dalam zoo. Okay, ini ialah contoh zoo. Terdapat banyak haiwan di dalam zoo. Ada yang jinak dan ada yang liar. Okay, beruang. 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 Okey, ini ialah beruang. Beruang ialah haiwan liar. Tupai. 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 Tupai juga ialah haiwan liar. Singa. Singa. Singa ialah haiwan liar dan dia digelar sebagai raja rimba. Monyet. Monyet. Monyet juga monyet dikelaskan sebagai haiwan liar. Ular. Ular. Okey, ular juga ialah haiwan liar. Ular. Buaya. Buaya. Okey, ini ialah contoh buaya. Buaya. Zirafa. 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 Ialah haiwan liar. Gajah. Gajah. Gajah juga ialah contoh haiwan liar. Gajah. Badak air. Badak air. Okey, badak air ialah contoh haiwan liar. Harimau. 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 Okey, harimau juga contoh haiwan liar. Seterusnya. Singa gajah besar. Singa gajah besar. Telinga gajah besar. Okey. Besar. Gajah mempunyai telinga yang besar. Telinga badak air kecil. Telinga badak air kecil. Telinga okay. Badak air kecil. Kecil. Leher zirafah panjang. Leher okay. Zirafah panjang. Leher zirafah panjang. Leher harimau pendek. Dan leher harimau pendek. Okey, itu sahaja. Terima kasih kerana sudi menonton video Cikgu Fatin. Assalamualaikum. Bye.